Ketua Malaysia PTM akan menggunakan peluang keemasan berlatih di luar negara dan 4 kejohanan antarabangsa sebagai persediaan menghadapi Sukan SEA Filipina 2019. Selain itu, Filipina turut memberikan perkhabaran gembira buat skuad tinju negara apabila kembali mempertandingkan kategori wanita, kategori yang pernah menyumbangkan pingat kepada kontingen Malaysia. Perkara tersebut disahkan oleh Setiausaha Kehormat PTAM, Muhammad Samsul Deran, ketika ditemui di Kompleks Majlis Sukan Negara MSN Taman Keramat Kuala Lumpur. Jelas Samsul dalam mesyuarat jawatankuasa kerja JKKMSN dan PTAM di Bukit Jalil semalam turut memberi lampu hijau kepada persatuan untuk membuat latihan di dua buah negara rantau Asia iaitu Kazakhstan dan Thailand selain menyertai 4 kejohanan tinju antarabangsa. Dah ada 4 kejohanan lah. Yang itu pun kita masih ikut kita punya tu lah. Tapi first kejohanan kata saya Sri Lanka lah. Tapi 4 kejohanan apa yang kita rancang bersama Majlis Sukan Negara itu berjalan dengan lancar. Tambahnya MSN dan PTAM turut memutuskan melantik Azmi Mat Yunus dan Nazri Mat Yusof sebagai jurulatih kebangsaan sementara Eddie Kalai mengemudi petinju pelapis. Sementara itu, pengesahan Filipina untuk mempertandingkan kategori wanita pada Sukan SEA edisi 30 selepas tidak disenarai di Kuala Lumpur 2017 memberikan peluang kepada skuad negara untuk menambah pingat. Kali terakhir kategori itu dipertandingkan di Sukan SEA Singapura 2015 dengan Malaysia meraih perak manakala di Palembang 2013 gangsa. Sementara itu, bagi jurulatih Azmi Mat Yunus, Kazakhstan sekali lagi dipilih sebagai pusat latihan luar negara kerana mempunyai fasilitis yang lengkap dan modul latihan yang baik sehingga Malaysia berjaya merangkul 1 emas, 1 perak dan 1 gangsa di Sukan SEA Kuala Lumpur 2 tahun lalu. Kali ini PTAM menambah satu lagi lokasi tambahan iaitu Thailand. Sana banyak partner sparring yang kita ke sana sebab di sana banyak pilihan peringkat sederhana ataupun yang tinggi, kita boleh pilih yang mana kuat yang tidak, itu dia. Tambah beliau lagi, antara kejohanan yang akan disertai tahun ini ialah Piala Lions di Sri Lanka, Piala Raja-Raja di Thailand, kejohanan ASBC di Emirat Arab Bersatu UAE, Piala City di Taiwan dan kejohanan dalaman di Kazakhstan. Mengulas tentang kategori wanita pula, Azmi berkata ia terpulang kepada persatuan memandangkan kategori tersebut pernah menyumbang pingat buat negara. MSN menetapkan hanya 3 kategori yang akan disertai Malaysia di Filipina nanti. Namun bagi Azmi, beliau melihat potensi 6 kategori yang boleh menghadirkan pingat. Bagaimanapun, semuanya terpulang kepada persatuan untuk membuat rayuan kepada MSN.